Bimbang tentang gout? Cubalah Ural, pengalkali air kencing yang berkesan. Ural, kurangkan paras asid urik anda sekarang. Assalamualaikum, anda sedang menetes kilas Fakta 19 Januari 2022 bersama dengan saya Nusha Mama Amin. UMNO bukan sahaja yakin akan menang selesa jika PRN Johor diadakan dalam masa terdekat, tetapi turut optimis dapat membunuh Bersatu. Perkara itu dinyatakan sumber parti itu yang menjelaskan UMNO mahu menang PRN itu diadakan dalam masa terdekat bagi mendapat mandat baru yang lebih kukuh. Menurut sumber kepada Malaysia Kini, yang merupakan pemimpin pusat UMNO, PRN Johor merupakan medan terbaik untuk membunuh Bersatu dan seterusnya di PRU ke-15. Semalam bernama melaporkan, Menteri Besar Johor Hasni Muhammad terus mengelak apabila ditanya mengenai kemungkinan PRN akan diadakan selepas sambutan Tahun Baru Cina. Semasa diajukan mengenai perkara berkenaan, pengerusi UMNO Johor itu menegaskan bahawa sebenarnya apa yang lebih penting adalah justifikasi mengapa pilihan raya itu perlu diadakan. Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin pula memaklumkan parti itu bersedia untuk sebarang kemungkinan bagi PRN dalam masa terdekat. Ketika ini, kerajaan Johor yang diketuai UMNO memiliki kelebihan satu kerusi sahaja berbanding pembangkang. Dalam pada itu, seorang lagi sumber UMNO berkata mereka dalam keadaan siap sedia bagi menghadapi PRN Johor dalam masa terdekat. Sumber yang juga pemimpin pusat parti itu berkata UMNO sedang menunggu restu berkenaan beberapa perkara sebelum memohon perkenan untuk membubarkan DUN. Berita seterusnya. Ahli Parlimen MUAR Syed Sadiq Abdul Rahman hari ini mempersoalkan keadaan yang membawa kepada kenyataan Suruhanjaya Security SC berhubung Azam Baki. Ini selepas SC mengumumkan siasatannya terhadap Ketua Pesuruhjaya SPRM itu tidak dapat dimutamakan bagi memutuskan berlakunya pelanggaran undang-undang. Katanya sejurus selepas SC mengumumkan bahawa ia akan memanggil Azam, satu laporan SPRM telah dibuat oleh sebuah NGO terhadap pemimpin kanan SC atas dakwaan salah laku. Perkara itu katanya menyaksikan SPRM dan SC saling menyiasat satu sama lain. Di sini kita lihat ya, situasi di mana orang yang disiasat menyiasat penyiasatnya, dan selepas penyiasatnya menyiasat orang yang disiasat, penyiasat tersebut membersihkan orang yang disiasatnya. Dalam pada itu, SC dalam kenyataan terbarunya menjelaskan Azam mempunyai kawalan penuh terhadap akaun dagangannya dan menggunakannya untuk berdagang saham. Kenyataan ini bercanggah dengan penjelasan Azam sebelum ini bahawa dia membenarkan adiknya Nasir Baki membeli saham menggunakan akaun dagangannya. Baik, sementara itu Lim Kit Siang berkata kenyataan SC mengenai Azam Baki semalam sebenarnya satu ujian kepada Kabinet Ismail Sabri Yaakob. Menurut Ahli Parlimen Iskandar Puteri itu, pandangan SC terhadap isu skandal pegawai tertinggi SPRM itu wajar ditanggapi anggota Jemaah Menteri. Dalam kenyataannya hari ini, Lim berkata kenyataan SC merupakan satu ujian pemahaman kepada Kabinet bahawa berapa ramaikah menteri yang bersetuju Azam telah diisytiharkan tidak bersalah untuk apa-apa kesalahan oleh SC. Katanya jika majoriti ahli kabinet bersetuju, SC tidak mengisytiharkan Azam sebagai tidak bersalah, sebaliknya meninggalkan persoalan ini tergantung, maka kabinet perlu meminta Azam untuk bercuti daripada jawatannya. Ini sehinggalah persoalan mengenai sama ada Azam telah melanggar undang-undang dapat disiasat badan lain termasuk jawatan kuasa pilihan khas parlimen atau PSC. Tambah Lim, hanya seorang yang dungu sahaja yang melihat kenyataan SC itu sebagai melepaskan Azam daripada sebarang kesalahan undang-undang atau satu pengisytiharan bahawa Azam tidak bersalah. Menurut pemimpin veteran DAP itu lagi, jika kabinet tidak berbuat apa-apa, itu menunjukkan mereka bersetuju bahawa SC sudah membebaskan Azam daripada sebarang kesalahan. Pihak berkuasa tidak seharusnya menafikan kesan mudarat serius yang menimpa orang ramai selepas mengambil suntikan penggalak, kata Dr. Mohamad Asri Zainul Abidin. Mufti Perlis itu berkata dia tidak menafikan peranan vaksin dalam mengurangkan penularan COVID-19, namun kerajaan harus bertanggungjawab terhadap keselamatan setiap nyawa. Ataupun dia ada penyakit-penyakit lain yang jangan bagi dia ambil. Bila dia bagi ambil akan menyebabkan kesan-kesan sampingan lain. Bagi yang tough sihat ni dia pun ambil lah. Pandangan kita lah kan? Yang ni yang kita minta. Kerana tak boleh nak kata tak ada vaksin, tak ada apa. Tak boleh nak kata pasal terbukti ada. Walaupun jumlahnya sedikit nak dibandingkan yang banyak, tapi kesannya itu ada. Mohamad Asri berkata demikian ketika menyampaikan kuliah maghrib di Felda Cuping Perlis semalam. Dalam kenyataan berasingan, Mohamad Asri mencadangkan penangguhan pemberian dos ketiga sehingga garis panduan lebih jelas dikeluarkan mengenai siapa yang tidak wajar mengambil dos ketiga atau penggalak itu. Mohamad Asri sebelum ini menyatakan kebimbangan kerana bapanya telah dimasukkan ke hospital selama lebih seminggu selepas keadaan kesihatannya menjadi lebih teruk susulan mendapat dos penggalak vaksin COVID-19. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan berkata pihaknya sedang menjalankan siasatan berhubung kejadian tersebut. Pening, tangan dan kaki kebas, letih. Ini mungkin tanda peredaran darah kurang baik. Cubalah Thompson Activated Ginkgo dengan teknologi aktivasi dari Jepun yang menghancurkan Ginkgo Biloba dan melekat pada dinding usus untuk penyerapan lebih baik bagi membantu memperbaiki peredaran darah. Kawalan kualiti memastikan ia mudah larut dengan daun muda ginkgo dari Jepun. Untuk peredaran darah yang lebih baik, cubalah Thompson Activated Ginkgo. Ini adalah Medifax untuk Thompson. Baik, kita ke perkembangan berikutnya. Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama menyerahkan sepenuhnya kepada pihak polis untuk menyiasat dakwaan gangguan seksual melibatkan Ketua Hakim Syari'i Mohd Na'im Mokhtar. Menterinya Idris Ahmad berkata, JPM tidak akan mencampuri bidang kuasa polis dalam menyiasat kes berkenaan. Dalam satu kenyataannya semalam, Idris meminta semua pihak menyerahkan sepenuhnya kepada pihak berkuasa untuk siasatan terperinci bagi memberi keadilan kepada semua pihak yang terkait dalam isu tersebut. Sebelum ini, Malaysia Kini melaporkan polis telah menyiasat seorang hakim kanan selepas seorang wanita membuat laporan yang mendakwa dia menemui hakim terbabit dalam keadaan berbogil di atas katil di rumahnya pada 2020. Mohamad Naim yang juga Ketua Pengarah Jabatan Kehakiman Syariah kemudiannya tampil membuat laporan polis yang menafikan sekeras-kerasnya dakwaan berkenaan. Semalam Persatuan Peguam-Peguam Muslim Malaysia (PPMM) menggesa Idris memandang serius perpecahan dan perbalahan dalam kalangan kepimpinan tertinggi syariah susulan dakwaan berkenaan. Presidennya Zainul Rijal Abu Bakar berkata, perpecahan itu sudah lama berlarutan namun tiada tindakan diambil oleh kerajaan. Peralihan sistem pembayaran tol kepada sistem identifikasi frekuensi radio RFID hangat diperkatakan dengan warga maya rata-rata menyuarakan rasa tidak puas hati. Sistem baru itu disifatkan sebagai menyusahkan dari segi masa dan wang, memandangkan hanya satu kereta boleh menggunakan pelekat RFID. Selain itu, kesesakan juga berlaku di Plaza Tol sejak beberapa hari ini berikutan peralihan kepada sistem itu. Sejak 18 Januari lalu, warga maya melaporkan keadaan trafik sesak di beberapa plaza tol seperti di Bandar Seri Putra Bangi dan Sungai Besi didakwa berpunca daripada penggunaan RFID. Terdapat juga pengguna mendakwa beberapa kenderaan terpaksa mengundurkan kereta kerana sistem RFID gagal mengesan pelekat yang ditampal pada kenderaan mereka. Dalam pada itu, Adun Permatang Pasir Faiz Fazil mencadangkan agar kerajaan dan PLAS Malaysia Berhad memberikan pelekat RFID secara percuma kepada pengguna. Faiz berkata harga pada masa ini iaitu RM35 adalah mahal dan hanya menguntungkan pengeluarnya. Semalam bekas Perdana Menteri Najib Razak turut mempersoalkan kewajaran pelekat RFID yang dijual terlalu mahal sedangkan kos pelekat itu di bawah RM1. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Nusha Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.